إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، saya lagi sekali saya nak tekan bab al-qadar. Bab al-qadar sangat penting. Kenapa? Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadikan al-iman bil qadari khairihi wa syarrihi antara rukun iman, arkanul iman, ikhwani. Rukun iman apa dia? الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقضاء والقدر خيره وشره. Kita kena beriman pada takdir Allah Subhanahu wa Taala. Sama ada takdiran Allah Subhanahu wa Taala بخيره yang baik وشره. إخواني، كله من عند الله. والله خالق كل شيء. Allah Subhanahu wa Taala cipta segala-galanya. Dan Allah Subhanahu wa Taala takdir semua, ikhwani. Hatta qala Ibn Abbas, yani qala Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, bila dia menghuraikan ayat inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, qala hatta al-'ajz wal kays. Al-'ajz wal kays, ikhwani. Al-'ajz yani sikap bila kita rasa malas, kita rasa tak larat, Allah Subhanahu wa Taala telah takdir. إخواني، مسألة سكرني مريكا يان أدله فهما قدرية تتابي برسلندون دي بلاكان منوده أهل السنة وأهل الحديث كولونيا أهل السنة أدله جبرية. إخواني، قالوا بتول إنكو إيكو سلف يا أستاذ عبيد وهي صحابة يان كولونيا إيكو سلف، عليكم باتباع السلف. أستاذ عبيد أو كنا إيكو السلف الصالح، jangan ikut khalaf ya akhi. Asyik ikut khalaf, hadakallah. Hadakallah ya akhi al-karim. Berhati-hati akhi. Al-qadariyah, kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al-qadariyah hum majusul ummah? Majus. Kenapa dipanggil majus al-ummah? Yani ada sikap penyembah api. Al-majus orang menyembah api Parsi. Kerana dalam akidah al-majus, mereka percaya ada dua kuasa, astaghfirullah, kuasa kebaikan, kuasa kejahatan, khaliqul khair wa khaliqul syar. Mereka percaya manusia tidak ada kaitan. Mereka kata al-qadariyah, ikhwani, apa prinsip dia? Di manakah kejatuhan al-qadariyah? Di manakah kesilapan mereka? Mereka yuriduna tanzih Allah. Sama macam Jahmiyah. Di manakah Jahmiyah silap? Jahmiyah silap bila tolak Al-Quran dan Hadith. Kononnya mereka tak nak ikut Al-Quran dan Hadith yang sahih. Kononnya kalau mereka kata Allah istiwa atas arash, itu tajsim. Maka mereka kata nak bersihkan Allah. Maka mereka jadi Jahmiyah. Subhanallah. Harabu minat tashbih ila ta'til. وهربوا من التجسيم إلى التشبيه. كنون يوم مريكا نأ لاري جهمية نأ لاري داري بادي برلاكو تجسيم. ماكا مريكا ترس طلق صفة الله سبحانه وتعالى سمو صفة الكلام وصفة الرؤية وصفة الوجه مريكا منافي كان سامو جوغا القدرية. مريكا كنون يوم نأ منعيسة كان الله سبحانه وتعالى داري بادي كنون يوم mereka kononnya nak kata Allah Subhanahu wa Taala tidak ada kaitan dengan dosa ataupun maksiat. Tak, ikhwani, memang
يا أخي دينا دينا قصاني ني عمرو بن العاص رضي الله عنه ذكره الإمام عبد الله. إنتو له مسألة استعبيت مسألة أنت سكرني هداك الله تعنى باتش كتاب السلف أنت تأجر أنا أمري كتاب السلف أنت بوا خلف سهجة إني يهم برلكو تنقو دينار أخي بربوالاً أنت ردوه صحابة بربوالاً أنت ردوه صحابة يا هبة رضي الله عنهم عمرو بن العاص عمرو ابن العاص وأبو موسى الأشعري. عمرو بن العاص رضي الله عنه يتشاري قال أريد أن أبحث عن رجل يخاصمني في القدر. أكون أشاري أغان أكون بردبق لنجل دي هجل دي نأتس أغان سبق دي صحابة أكون أشاري أغان نأتس دي بس القدر. أبو موسى الأشعري رضي الله عنك أنا أبو موسى الأشعري رضي الله عنك تأكله. قال عمرو بن العاص رضي الله عنه طبعا نعم عمرو بن العاص رضي الله عنه قال أيقدر علي شيئا يعذبني علي؟ عمرو بن العاص ثاني أبو موسى الأشعري أيقدر الله علي شيء؟ دنا إخواني والله دنا مين تقتلون إني صحابة كوغن كاتيكو سلف. طيب السلف من السلف؟ سيبو السلف صالح الفوزان سلف؟ أتبون عمرو بن العاص دنا يا أخي دنا دنا اسمع اسمع دينار عمرو بن العاص كتأبو عمرو بن العاص رضي الله عنه وأرضاه قال ديتاني أبو موسى الأشعري أيعذبني الله على شيء أيقدر الله علي شيئا ثم يعذبني عليه. عمرو بن العاص تاني أبو موسى الأشعري رضي الله عنه تاني أبو موسى أدك الله سبحانه وتعالى تقدر كان أكو سسواتو كصلحاً أتبون سسواتو مأسياد كمدياً الله أكن باقي بلساً ها أيقدر الله علي شيئاً ثم يعاقبني علي أذكى الله سبحانه وتعالى تقدر أكن أكو بؤدوس كمدياً الله باقي بلساً أتزدوس أكو؟ قال نعم ها قال نعم تيجوا إخواني سيقولن بلي سيقولن بلي. عمرو بن العاص رضي الله عنه ثاني أبو موسى الأشعري جلس كده سؤالني سيقول أنبالي سيقول أنبالي. عمرو بن العاص رضي الله عنه سبقتوا إخواني مسألة هنيا أغن تأنا إيكو صحابة تأنا إيكو سلف. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله والله ما لا بتكر. عمرو بن العاص ثاني أبو موسى الأشعري رضي الله عنهما أيعذبني أيقدر الله علي شيء ثم يعذبني علي ديكت أدك الله سبحانه وتعالى تقدر أكو سسوات دوس كصلاحا كمدين الله سبحانه وتعالى باقي عزم دن باقي بلسا. قال أبو موسى نعم أبو موسى الأشعري كتا يو الله أكن تقدر كان إنك وكسدت وكسرحا لأن الله أكن بقي بلسا. قال عمرو بن العاص ثانيا قال أليس هذا بظلم؟ قال ولما كنب عمرو بن العاص ثاني أبو موسى كنب بولي طبعا أبو موسى كتير الله سبحانه وتعالى تقدر أتس إنك وكسدت وكسرحا ست معصية كمودين الله أكن بقي أو بلسا. قال لماذا أبو عمرو بن العاص ثاني أبو موسى كنب؟ قال لأنه لا يظلمك كرانا الله سبحانه وتعالى تدا أكن برلك ظالم ده هبس جلس جلس إخواني بارك الله فيكم جلس كده اخبروني سيقولان أنتم سيقولان أنتم كالي كبات أيقدر الله علي أيقدر الله علي شيئا ثم يعاقبني عليه. عمرو بن العاص ثاني أبو موسى الأشعري أدك الله سبحانه وتعالى تقدر أتسأكو ساتك صلحا
satu kesilapan, kemudian Allah bagi aku balasan dalam bentuk musibah ke apa. Ha. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala kata apa? Kita memahami Al-Quran. Saya ulang balik. Ulangi, saya ulang balik, tak apa. Saya ulang balik. Amr bin Al-As radhiyallahu anhu ardhah tanya Abu Musa Al-Asy'ari. Ayuqaddiru Allah alayya shay'an yu'adzibuni alayh? Adakah Allah Subhanahu wa taala akan takdir ke aku satu dosa, satu kesalahan, kemudian Allah Subhanahu wa taala yu'aqibuni, bagi akibat, bagi uqubah, bagi balasan, bagi musibah? Kan Allah Subhanahu wa taala kata apa? Allah kata apa? Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Kadang-kadang orang tak faham ayat ni. Faham ayat ni melalui fahaman sahabat. Allah kata, apa Allah kata? وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ. Semua musibah yang berlaku kerana kamu yang buat. Taib, betul. Taib, musibah berlaku bila kita buat salah, bila kita buat dosa, bila buat menyalahi perintah Allah. Taib, soalannya, adakah Allah Subhanahu wa taala takdirkan aku buat kesilapan, kemudian Allah bagi aku balasan? Ya. Saya bagi terus. Jelas? Ini jawapan. Ini ikhwani kena faham. Kena faham sahabat. Macam mana mereka faham Al-Quran? Saya ulang untuk kali kelima. Amr bin Al-As tanya Abu Musa. Ayuqaddiru Allahu alayya shay'an wa yu'aqibuni alayh? Adakah Allah Subhanahu wa taala takdir atas aku sesuatu kesalahan, kemudian Allah bagi balasan dan musibah kerana kesalahan yang aku lakukan? Qala na'am. Kata Abu Musa Al-Ash'ari, na'am, ya. Qala limadha? Kenapa? Qala li'annahu la yadhlimuk. Kerana Allah tidak berlaku zalim. Jelas? Baik, saya nak tanya satu soalan. Siapa yang takdirkan musibah? Siapa, tak, bukan musibah. Siapa yang takdirkan kita buat salah? Silakan. Sila. Siapa yang tetapkan atas kita, kita buat salah? Siapa? Silakan. Naam, Allah. Allah. Ikhwani, maksiat, zina, silap, minum arak. Tapi janganlah kita kata, tayyib, janganlah kita kata, aku berzina kerana Allah takdir. Kita jawab apa? Ya. Dan kau masuk api neraka. Nampak tak? Bagi terus. Sebab tu Salim, ana Abdullah bin Umar radhiyallahu an, Salim bila datang orang kat dia, qal aqaddara Allahu alayya az-zina? Aqaddara Allahu alayya az-zina? Allah Subhanahu wa ta'ala takdir dan tetapkan atas aku berzina? Qala na'am. قال نعم ها أقدر الله علي الزنا؟ قال نعم. قال ثم يعاقبني عليه؟ قال نعم. ها الله تقدير أن تسأكو بلاكو زنا؟ كتية. قال يكتبه علي ويعاقبني عليه؟ الله تتب كان أن تسأكو لبستو الله سبحانه وتعالى باقي أكو سئسة؟ قال نعم. ثم أخذ الحصى ورماه به. Kemudian Salim, ana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhum, ambil batu baling kat dia. Sebab tu ikhwani, semua Allah Subhanahu wa taala takdir, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Semua Allah takdir. Manusia bila buat maksiat, lantaklah dia. Dia kalau nak kata aku buat maksiat kerana Allah takdir, lantaklah dia. Naam. Tapi orang beriman tidak akan melakukan maksiat. Aywa. Tayyib. Orang beriman tak akan melakukan maksiat. Jelas ikhwani? Sebab tu Ubay radhiyallahu an, bila datang Abdullah ibn Fayruz al-Dailami, seperti Sunan Abi Dawud, datang Abdullah ibn Fayruz al-Dailami radhiyallahu an, seorang tabi'i besar, datang kepada Ubay ibn Ka'b radhiyallahu an, sahabat Nabi. قال بارك الله فيكم أحسنتي. Terbaik, terbaik Nurul Nadia.
بلدتان الديلمي عبد الله بن فيروز الديلمي kepada أبي قال إني إن في نفسي شيء من القدر فحدثني بشيء حتى يذهب الله عني ذلك. كتا الديلمي عبد الله بن فيروز قال أكو أدي من ده dalam hati aku ada lagi benda ganggu pasal qadar. Boleh tak bagi aku satu kata yang boleh hilangkan keraguan aku pasal al-qadar? Kata Ubay, kata i'lam أن الله سبحانه وتعالى إذا عذب أهل أرضه وأهل سماواته عذبهم وهو غير ظالم وهو غير ظالم لهم. Kata Ubay, ketahuilah kalau Allah Subhanahu wa Taala azabkan, kalau Allah Subhanahu wa Taala azabkan semua penghuni langit dan semua penghuni bumi tanpa sebab, gitu je Allah Subhanahu wa Taala azabkan. Katakan Allah Subhanahu wa Taala azabkan kita semua tanpa sebab, berimanlah bahawasanya Allah tidak berlaku zalim. Walaupun kita tak ada dosa, walau rahimahum lakanat rahmatuhu khairan lahum, tapi kalau Allah Subhanahu wa Taala merahmati mereka, rahmat Allah lebih baik untuk kita. Sebab tu kita tak boleh bekerja, tak boleh kita beribadah ataupun kita tak boleh cakap dengan Allah Subhanahu wa Taala, ya Allah, aku banyak solat, kenapa siksa aku? Ha. Tapi saya nak tanya, boleh tak awak ni ahli ibadah? Semayang, puasa, zakat, tauhid, ceramah. Allah Subhanahu wa Taala uji awak dengan musibah. Boleh ke kata, ya Allah, kenapa uji aku? Boleh ke? Ya Allah, aku ni banyak salat, aku ni banyak zakat. Ataupun awak menjadi orang yang rida dan terima. Kita menjadi orang yang rida, kita tak akan mengeluh. Aywa. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. مَشِيئَتُنَا مِنْ مَشِيئَةِ اللَّهِ. إخواني كنا ingat, hati kita Allah Subhanahu wa Taala boleh kontrol. Ya, Allah Subhanahu wa Taala kata apa? وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Ketahuilah Allah Subhanahu wa Taala boleh ubah. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, "Inna qulubal ibad baina asbu'ain min asabi'ir rahman yuqallibuha kayfa yasha." Ha? Ha? Nama macam mana nak cakap? Jawab. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, hati hamba Allah semua dicelah dua jari Allah, Allah boleh bolak-balik ikut Allah Subhanahu wa Taala. Tengok ikhwani, apa jadi kepada qadariyah? Wahai Ustaz Abid, bila awak kata kalau kita tak, inilah perinci. Mula-mula awak kata jangan cerita pasal qadar, nanti orang keliru. Bila kita bawa asar salaf, bawa hadis Nabi, bawa ayat Quran, hadis Nabi, kata sahabat, kata salaf, anta masih lagi kata apa? Anta masih lagi kata perlukan terperinci. Terperinci apa? Terperinci apa? Apa lagi nak terperinci? Sebab tu ikhwani, al-iman bil qadar huwa min arkan at-tauhid. الإيمان بالقدر هو من أركان التوحيد. بالإيمان إن تقدير الله سبحانه وتعالى أدله ركن توحيد. ركن توحيد. نعم. سبأتوك عبد الله بن عباس, الإيمان بالقدر نظام التوحيد. الإيمان بالقدر نظام التوحيد. فمن وحد وكذب بالقدر فقد نقض التوحيد. الإيمان بالقدر إني كت عبد الله بن عباس. dalam kitab sunnah بسند صحيح. الإيمان بالقدر نظام التوحيد. Beriman dengan takdir Allah adalah sistem tauhid yang betul. فمن وحد الله وكذب بالقدر فقد نقض التوحيد. Awak ni ahli tauhid, tauhid uluhiyah, tauhid tauhid. Tiba-tiba bab qadar awak tolak, dikata tak, manusia tak ada kaitan. Kalau manusia buat dosa, Allah tak ada kaitan. Apa ni? Anta naqadta at-tauhid. Awak dah runtuhkan tauhid. Awak dah hancurkan tauhid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, wa'lam annama asabaka lam yakun yukhti'ak. Ketahuilah apa yang menimpa engkau tak akan lari daripada engkau. Wa'lam annama asabak lam yakun yukhti'ak. Ini hadis Nabi. Ketahuilah yang musibah
yang menimpa engkau tak akan silap, akan kena engkau juga. وَمَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ. Dan perkara وَمَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ. Apa yang silap, bukan وَمَا أَخْطَأُكَ, yang ni benda yang tak kena kita, memang tak akan menimpa kita. Allah dah takdir. رُفِعَتِ الْأَقْلَامُ وَجَفَّتِ الصُّحُفُ. رُفِعَتِ الْأَقْلَامُ, pena-pena telah diangkat, kertas dah kering. Ha, ikhwani, inilah aqidah tauhid. Al-iman bil qadar. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala kata apa? Allah kata apa? Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Yang bagi kamu jalan di darat dan di bumi, di darat dan di laut, Allah. هو الذي يسيركم في البر والبحر. الإمام الحسن البصري رحمه الله, selalu saya sebut, orang tanya dia, tengok tafsir الإمام الحسن البصري رحمه الله, إمام السلف. الله سبحانه وتعالى sebut, وحيل بينهم وما وبين ما يشتهون. وحيل بينهم, إخواني cari ayat ni, minta maaf, boleh cari kejap. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل. سورة apa ni, saya tak ingat. Ataupun satu lagi ayat, ma antum alaihi bifatinin illa man huwa salil jahim. Ma antum alaihi bifatinin illa man huwa salil jahim. Al-Hasan al-Basri rahimahullah bila ditanya pasal ayat ni, ma antum alaihi bifatinin, yani jin-jin dan syaitan tak akan dapat merosakkan kita, tak akan dapat hasuk kita, illa man huwa salil jahim. Qala al-Hasan al-Basri, ay illa man awjaba Allahu alaihi an-nar. Maksudnya jin dan syaitan dan iblis tak boleh langsung menghasut dan rosakkan dan suruh manusia buat maksiat kecuali mereka yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan mereka adalah ahli api syurga, ahli api neraka. Ma antum alaihi bifatinin illa man huwa salil jahim. Ma antum alaihi bifatinin, kamu wahai jin dan syaitan, ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم. شيطان dan jin, ikhwani, tak akan dapat menghasut dan tak akan dapat menguasai manusia kecuali manusia yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan mereka adalah ahli api neraka. Sebab tu saya ulang balik hadis Imran ibn Husain radhiyallahu an, qala ya Rasulullah, أعرف أهل النار من أهل الجنة؟ صحابة تانية, يا رسول الله, أدك أهل شرقة تله دي كنالي دان أهل أبي نركة تله دي كنالي. ها, رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نعم نعم. يعني إخواني, الله سبحانه وتعالى تله تتبكن سيبا أهل أبي نركة سيبا أهل شرقة, الله تتبكن. قال يا رسول الله, أعرف أهل النار من أهل الجنة. يا رسول الله, أهلي penghuni api neraka telah dikenali, dibezakan dengan ahli ahli syurga dengan ahli api neraka telah dikenal dah. قال نعم, ya. قال فلما يعمل العاملون, kenapa kita beramal? قال اعملوا فكل ميسر لما خلق له. Kita beramal, bagi kita beramal, kita tak tahu. Kita tak tahu ikhwani, kita ni ahli syurga ke ahli api neraka, wallahu a'lam. Hada fi ilmi Allah. Taban, orang yang jahil, orang yang jahat, orang yang kurang ajar, orang yang kurang adab dengan Allah, dia akan guna perkataan ini. Ah, tak apalah, Allah dah takdir aku api neraka. Tak apalah, pergi ya. Lantaklah engkau. Jelas. Jelas ikhwani? Subhanallah. يا رسول الله, أعرف أهل النار من أهل الجنة؟ قال نعم.
Adakah ahli syurga dengan ahli api neraka telah dikenali, telah diketahui kedudukan dia? Qala na'am. Qala fima ya'malu al-'amilun? Jadi kenapa orang beramal? Qala i'malu fa kullul muyassarun lima khuliqa lah. Beramal. Ini rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadis sahih. I'malu. Taban Imam Bukhari ikhwani, semua hadis ini letak dalam babul qadar. Babul qadar. Ini wajib kita belajar, wajib kita tahu. Ini babul qadar yang disusun oleh Imam Bukhari rahimahullah. Ada satu lagi hadis. Ha, hadis sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari berkata, "Ja'a unasu min al-Ansar." Dengar ni. "Ja'a unasu min al-Ansar." Datang di kalangan sahabat Ansar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqalu ya Rasulullah, "Innana nusibu nisa'an min as-sabi." Wa innana na'zil. Ya Rasulullah, kami ialah sahabat bila perang dapatlah wanita-wanita harta rampasan peperangan. Dapat wanita dulu. Wanita ni jadi hamba. Dia kata kami dapat wanita, dia jadi milik dia. Milik dia. Wa innana na'zil. Yani kami bila bersama hamba ini, wanita hamba ni, kami minta maaf dalam bahasa kita panggil. Yani buang. Buang kat luar. Air mani dia buang kat luar. Maksudnya, dia tak bercadang untuk bersama dengan wanita milik dia sebab dia tak nak anak. Tak apa ya Rasulullah. Qal aw taf'aluna dhalik? Kamu buat macam tu? Dia kata na'am ya Rasulullah. Qal la haraja 'alaykum in fa'altum dhalik. Tak ada masalah. Kalau kamu al-'azl, dia panggil al-'azl. Al-'azl dalam sahih Bukhari. Imam Bukhari gunakan hadis ini untuk hujah supaya kita tahu bahawasanya ini Allah dah takdir. Dengar. Jadi fakan as-sahabatu ya'zilun. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka bila ada wanita hamba yang mereka dapat daripada perang, mereka bersama dengan dia, tapi mereka tak, makni air mani tak buang dalam. Sebab mereka tak nak anak. Mereka tanya Rasulullah, "Adakah amalan kita ni salah ke?" Qala la 'alaykum haraj. Tak ada masalah. Kenapa? Qal فما من نسمة هي خارجة إلا وقد كتبها الله. فما من أخي إبراهيم بني تأشير حديث إني. فما من نسمة هي كائنة. نعم، فإنه ليست نسبة كتب الله أن تخرج إلا هي كائنة. أيوة، رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب فإنه ليست نسمة كتب الله أن تخرج إلا وهي كائنة. نسمة يعني بنه. فإنه ليست نسمة كتب الله أن تخرج إلا وهي كائنة. أبو أصنيه tidak ada benih yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan akan wujud, maka mesti akan jadi. Ha. Yani apa? Yani kadang-kadang orang kata, "Tak apa, aku tak nak anak." Dia mungkin buat satu, gunakan satu cara supaya isteri tak mengandung. Kan banyak wanita isteri kadang-kadang buat macam perancangan supaya tidak mengandung. Tayyib. Dia buat rancangan supaya mengelak mengandung. Suami isteri pergi kat doktor, dia ikatlah apa semua kan. Ikhwani, kalau Allah Subhanahu wa taala takdir dapat anak, buatlah apa jua cara. Akan berlaku juga, subhanallah. Fa innahu laysat nasmatun kataba Allah an takhruj illa wa hiya kaina. Tidak, fa innahu la laysa nasmatun kataba Allah an takhruj. Mana-mana benih Allah dah tetapkan dia akan jadi manusia, dia akan keluar. Illa wahiya kainah, akan jadi. Minta maaf. Jelas? Sebab tu Allah Subhanahu wa taala dah sebut dalam surah Al-Hadid,
Kalau tak silap ayat 21, 22. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَمَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي أَنْفُسِكُمْ إِلَّا فِي كِتَابٍ مِنْ قَبْلِ أَنْ نَبْرَأَهَا إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ وَمَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ وَمَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي أَنْفُسِكُمْ إلا في كتاب من قبل أن نبرأها كتوالي دلم كتاب يعني الله ده تلس دلم اللوح المحفوظ إن ذلك على الله يسير بكرئني سنة مده بقي الله لدي إخواني ما أصاب من مصيبة في الأرض أو في أنفسكم من مصيبة برلكو دلم ديري كتو دلم بومي إلا في كتاب من قبل أن نبرأها الله ده تتب كان سبلهم الله سبحانه وتعالى جدي كان كتبني جديدة نعم سيتعلي باتشا كومنت إخواني من تمعف من تمعف أخي زول مجدي سيتعلي باتشا كومنت سبا تنها بوا كريتا نعم جلس شاء الله طيب سيباقي لقي ساتو أثر سباتو إخواني أغن تاني الحسن البصري رحمه الله دلم سنن أبي داود قال يا أبا سعيد الحسن البصري دي بانجل أبو سعيد يا أبا سعيد من خلق الشيطان من خلق الشيطان سبو ينشبت الشيطان سبو ينشبت إبليس ها قال سبحان الله وهل من خالق غير الله عدك تهن ينشبت سلان الله الله خلق الشر وخلق الخير الله سبحانه وتعالى شبت سموه الله شبت إبليس سبتو عبد الله بن عباس رضي الله عنهما دي تفسير آية رسالته آية كتاباته كان كتاب رسالته آية الله سبحانه وتعالى سبت وإذ قلنا وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون قال إني أعلم ما لا تعلمون الله كتأكته أبو ينقام وتأته أبو دي قال إني أعلم ما لا تعلمون الله سبحانه وتعالى من تهوي أبو ينقام وتأته سبتوا إخواني كنا إنا سموني علم الله الله يعلم ما كان وما يكون وما لم يكن إن كان كيف سيكون apa maksudnya benda yang dulu Allah tahu benda yang akan datang Allah tahu benda yang tak berlaku kalau berlaku Allah tahu macam mana nak berlaku Allahu akbar benda yang tak berlaku kalau berlaku Allah tahu bagaimana nak berlaku ini akidah salaf siapa ingat kisah Abdul Aziz al-Imam Abdul Aziz ibnu Yahya al-Kinani bila ada seorang qadari yang menafikan Allah Subhanahu wa taala tahu apa yang nak berlaku. Tapi ikhwani tanya qadariyah. Tanya qadariyah satu soalan. Tapi dia boleh kufur dalam soalan ini. Tanya dia. Allah Subhanahu wa taala ada ilmu ke tak? Tanya dia. Qadariyah dia akan pusing balik. Ikhwani, tanya qadariyah. Wallahi tanya dia. Hal Allah ya'lamu kull shay am la? Tanya qadariyah. Tanya Ustaz Ubaid. Allah ya'lamu kull shay am la? Bukankah Allah Subhanahu wa ta'ala tahu semua ataupun tidak? Kalau dia kata ya'lam, habis. Dia tak boleh cakap apa dah. Sebab tu kita tanya dia. Allah Subhanahu wa ta'ala tahu tak hamba dia ni akan melakukan dosa? Allah tahu. Kalau dia kata Allah tak tahu, dia jadi qadari, mungkin kufur. Allah ya'lamu kull shay. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في السماوات والأرض ويعلم وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا تسقط من ورقة داون جوجر الله تهو
داون جوجل إخواني داون داون ين ذكرني ورنا كنني دو داون ين جوجل دي موسم موسم جوجل الله سبحانه وتعالى سبلهم داون إني جوجل الله تو الله تو سمعتوا عبد الله بن عباس رضي الله عنه كتب إني أعلم ما لا تعلمون قال علم من إبليس المعصية علم من إبليس المعصية الله تهو سبلهم الله شبت إبليس الله شبت إبليس تعبه تنقو علم من إبليس المعصية وخلقه لها وخلقه لها الله سبحانه وتعالى شبت إبليس أنت معصية الله إخواني ثاني سؤال الله سبحانه وتعالى شبت إبليس أنت بوا باي أتبون بوا جهاد سيل الجواب الله سبحانه وتعالى سبلهم شبت إبليس هاني علم الله الله سبحانه وتعالى سبلهم شبت إبليس الله سبحانه وتعالى تهو أتبو تدا إبليس أكل لون الله تهو تا ها تهو كده إخواني ولي جواتا الله سبحانه وتعالى سبلهم شبت إبليس الله تهو أتبو تدا إبليس إني أكل لون الله الله تهو بارك الله فيكم كلو أوا كتا الله تأتهو كفر بولي جاتو كافر سبتو إخواني قدرية هني دي تعلينا لون كلو دي كتا الله الله سبحانه وتعالى تأتى علمو كافر أعوذ بالله سبتوك عبد الله بن عباس إني أعلم ما لا تعلمون قال علم من إبليس المعصية الله سبحانه وتعالى تله من تهوي إبليس أكملكك المعصية وخلقه لها الله جبت إبليس أنت ملكك المعصية طيب سكرني سكرني بقف قدرية هني أبو ديكاتا ديكاتا أبو ديكاتا الله سبحانه وتعالى أدك هندا ما نوسي أدك هندا الله سبحانه وتعالى تعنى إبليس بوا معصية دي يوم بوا بولي كو كاتا مانشم تو مقصودنيا كهندا إبليس لقي كوا دبدا كهندا الله أعوذ بالله A'udzubillah. Saya ulang balik, datang orang kepada Salim ibn Abdullah ibn Umar, qal katab Allah alayya zina, Allah telah tetapkan zina atas aku, qala na'am. Qal wa yu'aqibuni alay, Allah Subhanahu wa ta'ala bagi aku balasan bila aku berzina, qala na'am. Dah nak jawab apa? Adakah kita boleh kata Allah Subhanahu wa ta'ala cipta iblis tapi Allah Ta'ala dia kufur? Masya-Allah. Iblis kuat lagi pada Allah, astaghfirullah. Itu jadi qadariyah, ikhwani. Itu menyebabkan awak percaya ada dua kuasa. La. Allah Subhanahu wa taala takdir semua. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Mata awak sebelum nak tengok kiri kanan, Allah tahu dah awak nak tengok mana. Memang Allah Subhanahu wa taala bagi awak kehendak. Tapi kehendak awak daripada kehendak Allah. Cukup setakat ini insya-Allah. Cukup, saya rasa dah jelas. Dan insya-Allah cukup saya dah tak boleh tambah lagi ikhwani. Saya bawa ayat Quran, hadis kata Rasulullah, tapi saya ada satu lagi hadis yang sangat indah. Sangat indah untuk orang beriman kepada takdir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata apa? Qal la tas'al al-mar'atu an tastafrigha sahifata ukhtiha hatta tunkah. La tas'al al-mar'ah. Jangan wanita yang macam kes madu lah. La tas'alil mar'a. Hadis sahih, rawah al-Bukhari. Janganlah wanita yang macam ada madu, macam hasud, minta suami dia ceraikan satu lagi madu. Contoh, Rasulullah kata, jangan wanita bersusah payah untuk suruh suami dia ceraikan madu dia. Fa'innahu, yani supaya dia, ataupun wanita kadang-kala dia nak kahwin dengan lelaki, dia hasut lelaki ini supaya ceraikan isteri, supaya dia cepat kahwin. Rasulullah SAW larang. Sebab apa? Fa innahu la yanaluha illa ma quddira laha. Wanita ni akan dapat apa yang Allah takdir. Sebab tu ikhwani, bila kita beriman dengan takdir Allah, qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana. Qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana. Tidak akan menimpa kita
kecuali benda yang Allah takdir. Habis. Habis. Sebab tu subhanallah, kebanyakan paling pengecut, kebanyakan ustaz-ustaz yang menyokong solat jarak adalah ustaz qadariyah. Sebab mereka tak pernah percaya takdir Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka kadangkala nak juga melawan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mereka lupa apa yang kita lakukan adalah Allah subhanahu wa ta'ala takdir. Itu bukan melarang kita ambil sebab. Kita ambil sebab. Kita berjaga-jaga. Kita buat yang terbaik. Tapi ikhwani kena ingat, bila berlaku qadar, la yanfa'ul hadar. La yanfa'ul hadar. Sebab tu khawarij ramai qadariyah. Nafi' ibn al-Azraq. Nafi' ibn al-Azraq sentiasa melawan Abdullah bin Abbas. Ingat ikhwani, Nafi' ibn al-Azraq, bila Abdullah bin Abbas radhiyallahu an cerita pasal kelebihan hudhud, burung pelatuk Nabi Sulaiman, banyak guna burung pelatuk untuk survey dan tengok manakah tempat air di dalam tanah. Tiba-tiba Nafi' ibn al-Azraq kata, setakat burung pelatuk, budak-budak kecil, kalau buat perangkap untuk dia boleh jatuh dalam perangkap. Kata Abdullah bin Abbas, ya hadha, ya hadha, innahu idha jaa al-qadar zahab al-hadar wa amiy al-basar. Bila datang takdir Allah subhanahu wa ta'ala, buta mata, hilang semua perwaspadaan. Sebab bila Allah takdir sesuatu, tak boleh lari. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Berhati-hati ikhwani, jangan terlibat dengan qadariyah. Jangan. Mungkin kita boleh masuk dalam syirik. Wal'iyadhu billah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal al-qadariyatu majusu hadhihi al-ummah. Qadariyah adalah majus ummah ini. Wal'iyadhu billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.